Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Al Rabbi sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Teman-teman kali mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia kita masih lagi hidup dalam lingkungan iman Islam dan Islam. Dan sama-sama kita sentiasa bermohon kepadanya supaya ia mengampunkan dosa kita sama ada kita sedar ataupun tidak. Dan sama-sama kita memohon juga kepadanya supaya ia menetapkan kita di atas jalan yang lurus. Pada kali ini saya ingin membuat satu reaksi ringkas ataupun ulasan ringkas dalam bahasa yang mudah dalam bahasa yang dekat tentang satu segmen yang dibuat oleh yang berbahagia Dr. Muhammad Asri Zainal yang saya dapat daripada laman uh, YouTube beliau mengulas ya tentang dikatakan ada penganut agama yang selain dari Islam yang membina rumah ibadah sesuka hati di mana uh, ia dibina di atas uh, kawasan yang bukan sepatutnya <tuh> Peserta ini tidak bertujuan untuk mencela ataupun memaki ataupun merendahkan ataupun menghasut mana-mana pihak tetapi sekadar untuk berkongsi pengalaman dari apa yang Dr. Muhammad Asri katakan. Yang juga melalui apa perhatian saya selama ini. Sebelum itu kita dengar dulu apa yang diperkatakan apa yang dikatakan oleh yang berbahagia Mufti Muhammad Asri Zainal Abidin. Adakah satu ajaran agama? Siapa yang tak terlibat jangan rasa boleh pergi ambil tanah orang tak tentu kalu tak tentu pasal pi buat tempat ibadat dia tahu. Ambil tanah secara haram. Tengok tanah orang lapang ke apa pergi buat rumah ibadat. Lepas pada tu orang suruh pindah nak buat tuntutan. What kind of religion? Mana-mana agama yang tak terlibat macam tu, dia jangan perasan lah. Kalau dia perasan, kalau dia, dia terlibat. Tak ada orang boleh kata itu satu kebaikan. Itu agama yang kebaikan. Tak mungkin. Curi tanah orang, buat tempat ibadat. Tempat orang, kadang-kadang orang awam, orang nak kona kereta, orang nak tem tempat tempat kesihatan, dia pergi buat. Lepas tu buat sentimen pula. Orang kata kena pindah, buat jadi sentimen. Ada agama macam tu dalam dunia ni. Kalau ada agama macam tu memang, ia tak layak menjadi agama yang, bukan agama Tuhan pun tak layak menjadi agama yang menyeru kepada kebaikan. ini adalah benda yang pelik masjid ha quraisy quraisy tu tentu tengok kenapa hijr ismail tu macam tu kerana quraisy tak cukup tak cukup harta untuk membina kaabah sepenuhnya seperti yang dibina oleh nabi ibrahim sebab apa sebab bukan Quraisy tak ada duit tapi syaratnya hendaklah wang yang bersih saja. Harta yang bersih saja yang boleh digunakan untuk kembali membina. Itu ya jadi separa tu yang kita boleh masuk tu. Sebenarnya itu rumah Ibrahim juga. Nama Nabi Ibrahim juga. Hatta Quraisy jahiliah dia tahu Oh, walaupun ada yang ni tak boleh. Yang ni semua ada kecoh. Memang. Duit ada tipu, dia tak guna. Dia tak gunakan belanja yang tipu untuk membelanjai untuk pembinaan Kaabah. Kaabah itu adalah Nabi Ibrahim buat. Maksudnya bila dia nak untuh dia nak bina semula, semua mensyaratkan clean mani saja, duit yang bersih saja yang boleh digunakan untuk membina semula. Harta yang bersih saja. Harta tak bersih macam mana? Ha, lepas tu, kadang-kadang macam benda macam tu jadi isu dalam sesebuah negara Negara mesti ada peraturan Kalau tak ada peraturan, ini undang-undang rimba Siapa nak buat masjid mana-mana, ambil tanah siapa pergi buat masjid Boleh macam tu, tak boleh Oh kita orang Islam pun takkan pergi semayang kalau saya kata, aku tengok tanah kawan ni dia tak buat apa, kita pergi buat masjid lah. Kita kebah tanah ni, kita pergi buat masjid. Ada orang Islam kau sokong? Sebodoh-bodoh orang Islam tepi jalan pun dia tak sokong. Dia tahu apa ah, benda, ambil tanah orang nak buat masjid. Masjid mesti dibeli dengan tanah yang besar, Harta yang diinfakkan, dibelanjakan kerana Allah. Bukan pergi curi harta orang, kemudian pergi buat masjid. Kalau ada mana-mana agama praktis benda macam itu, betulkah agama rimba pun seperti itu? Siapa yang tak terlibat, jangan terasa. Kalau dia terasa, dia terlibat. Dia nak buat demo, artinya hang lah banyak buat panga itu. Baik. Kita telah mendengar apa yang dikatakan oleh yang berbagai doktor Muhammad Asri Zainal Bidin tentang hal ini. Baik. Menurut pengalaman saya selama hidup, ya, selama berkelana daripada satu tempat ke satu tempat Memang benar seperti apa yang diperkatakan oleh uh, Doktor Mazhar kerana terdapat begitu banyak ya rumah ibadah uh, yang bukan daripada Islam yang membina uh, rumah ibadah mereka di tempat yang tidak sepatutnya. Sebagai jujur saya katakan ia berlaku uh, kepada Penganut, penganut agama Hindu dan saya berharap penganut agama Hindu tidak uh, terasa ataupun berkecil hati dengan apa yang saya, saya katakan kerana ia adalah realiti baik, sebagai contoh di, di, di negeri Pahang di daerah Bera terdapat satu rumah ibadah uh, agama Hindu yang betul-betul di tepi jalan jalan raya ataupun jalan tah betul-betul dia -betul berada di atas rizab jalan. Di mana jika kalau uh, satu lori tanker ya berselisih dia yeah, akan mengelak hampir kepada rumah ibadat yeah. sekut. Jadi ini tak sepatutnya berlaku kerana reserve jalan itu adalah khusus, khusus untuk perkara-perkara uh, yang berkaitan dengan jalan seperti nak membina longkang dan sebagainya. Dan lagi contohnya uh, di Bahau pada ketika dulu satu rumah ibadah uh, agama Hindu berada betul-betul di tepi jalan. Tetapi sekarang sudah dipindahkan. Dan lagi kita saya uh, uh, dia, kita pergi ke pekan uh, Padang Tegu di Kuala Lipis terdapat rumah ibadah yang juga betul-betul di tepi jalan. Ya, yang di dalam kawasan pekan uh, tersebut, iaitu pekan Padang Tegu. Di mana ia berada betul-betul di atas rintis jalan. Dan juga jika kita uh, melalui jalan jalan lama antara Bentar ke Kuala Lipis terdapat juga rumah ibadah agama Hindu dibina di tepi sungai. Di atas reja sungai. Dan baru-baru ini, timbul isu di mana uh, satu kuil Hindu yang dibina di atas tanah persendirian. Iaitu di jalan Masjid India di uh, Kuala Lumpur. dan isu ini menjadi kecoh. Apabila pemilik tanah tersebut uh, hendak mendirikan sebuah masjid. Ya. Di situ. Kerana pemilik asal tanah tersebut ingin mewakafkan tanah itu untuk membina masjid. Jadi, apakah yang kita dapat perkatakan tentang hal ini? Yang dapat kita perkatakan ialah uh, jelas. Rumah ibadah ini dibina dengan sesuka hati tanpa kebenaran pihak kerajaan ataupun pihak berkuasa tempatan ataupun majlis bandaran. Ini telah melanggar peraturan di Malaysia ini di mana sesebuah rumah ibadah itu tidaklah dibina dengan peraturan iaitu dengan permohonan daripada kerajaan ataupun daripada majlis bandaran ataupun majlis pihak berkuasa tempatan. Perkara ini sangat menjadikan, Apakah uh, pihak yang berkaitan tidak mengetahui peraturan? Apakah pihak eh, bah, ataupun apakah pihak yang berkaitan uh, sengaja tidak mengikut uh, peraturan? Ataupun ingin uh, mencabar kuasa pihak kerajaan ataupun pihak berkuasa tempatan? Seharusnya perkara ini tidak berlaku kerana bagi setiap agama contohnya bagi agama Islam sesuatu perkara yang hendak dilakukan itu mestilah mengikut peraturan contohnya jika kita hendak membina masjid maka hendaklah membuat permohonan kepada kerajaan terlebih dahulu dan pada pemerhatian saya sangat-sangat jarang ataupun mungkin tidak saya jumpa sama sekali masjid ataupun gereja, ataupun uh, uh, kuil Buddha, ataupun rumah ibadah Sikh yang dibina secara sembrono ataupun secara sesuka hati. Jarang sangat dan tidak pernah saya bertemu. Tidak pernah saya lihat rumah ibadah Kristian uh, contohnya tiba-tiba muncul di tepi jalan ataupun uh, masjid ataupun surau tiba-tiba muncul di tengah-tengah uh, laluan, pertama jalan dan ini sangat menurut saya ceritakan dan dikatakan apabila uh, kerajaan ingin uh, menggunakan tanah tersebut untuk apa-apa projek pihak kuil ini memohon, meminta pampasan. Seharusnya ini tidak berlaku kerana rumah ibadah tersebut ataupun kuil tersebut dibina secara tidak sah ataupun dengan kata lain secara haram. Jadi hal ini menyebabkan berlaku salah faham atau berlaku eh uh, syak wasangka di kalangan uh, antara penganut agama di Malaysia bukan lagi syak wasangka tetapi memang benar ya. kerana rumah ibadah tersebut di mana secara sesuka hati dan lagi seperti mana saya kata tadi isu yang terbaru iaitu uh, apabila pemilik tanah dikatakan Jekyll di jalan masjid India itu ingin membina masjid sebagaimana diwakafkan oleh pemilik asal berpunya Jekyll yang asal maka rumah ibadat Hindu yang ada tersebut menolak untuk dipindahkan bahkan mereka memohon pembasan mengikut logik Sekarang ini tidak berlaku kerana kuil tersebut dibina di atas tanah orang lain. Bukan tanah pemilik ataupun tanah penganut agama Hindu. Jadi mereka lah seharusnya berpindah tanpa apa-apa pesan. Jadi inilah salah satu perkara yang akan menimbulkan bibit-bibit ketidaksenangan ataupun ketidakharmonian di antara kaum di Malaysia di mana menganut agama lain dengan sesuka hati membina rumah ibadah mereka tanpa memikirkan sebab ada tanah itu milik kerajaan kah ataupun milik persendirian kah ataupun milik-milik orang lain sepatutnya ini tidak berlaku kerana kita tidak berhak untuk menggunakan milik orang lain Contohnya, ya, orang Islam tidak berhak untuk membina surau di tanah persendirian orang lain. Contohnya, jika si Ahmad berjaya tanah ya, eh, 10 ekar di tepi jalan raya, saya sebagai orang Islam tidak berhak untuk membina uh, surau di tanah tersebut. Jika saya membina surau di sana tersebut tanpa kebenaran, tanpa persetujuan pemilik, maka saya dianggap penceroboh. Demikianlah juga jika kita menganut agama lain, bahkan menganut agama Islam sekalipun, membina rumah ibadah di tanah milik kerajaan tanpa kebenaran, ia adalah satu bangunan haram dan pihak kerjaan ataupun pemilik tanah berhak untuk mengeluarkan ataupun merobohkan rumah ibadah tersebut. Kecuali dengan budi bicara pihak tuan punya tanah mengizinkan rumah ibadah tersebut dibina, dikekalkan di situ. Dengan syarat tuan punya tanah mengizinkan tetapi jika tuan punya tanah tidak mengizinkan, maka rumah ibadah tersebut tidak ada jalan lain, melainkan adalah dibindahkan ataupun dirobohkan. Jikalau bangunan kekal, tidak boleh lah dirobohkan. Jikalau bangunan kayu, kalau perlu diangkat, angkat. Diusung keluar. Itu sahaja jalannya. Maka pihak pihak, -pihak kerajaan dan juga menteri-menteri yang berkaitan dengan agama tersebut Fikir-fikirkanlah. Jangan berlaku perkara ini secara berleluasa. Jika telah berlaku, atasilah. Menteri yang beragama Hindu contohnya nasihatilah lanut-lanut agama Hindu supaya mematuhi peraturan ataupun akta tanah di Malaysia. Kerana menterilah yang sepatutnya eee uh, menasihatkan kaum mereka ataupun rakyat supaya mematuhi peraturan. Jika menteri juga tidak mematuhi peraturan, amatlah malang bagi negara kita Malaysia. Di mana menteri yang dipertanggungjawabkan diberi amanah untuk mentadbir negara ataupun sesuatu tempat tidak menjalankan amanah yang diberikan. Maka saya secara peribadi berharap pihak kerajaan terutamanya Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim segera selesaikan masalah ini dengan sewajarnya dengan secara adil dengan saksama supaya tidak akan berlaku sesuatu yang boleh mencetuskan keadaan yang tidak tenteram di kalangan masyarakat Malaysia yang berbilang kaum. Jadi sekian dulu. Wabilahi taufiq. Wabilahi hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.